Bismillahirrahmanirrahim. Benar betul muttaqin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu وحبيبه وصديقه وخليله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Seterusnya kita sambung pada ayat yang ke-88 surat 160 surah Al-A'raf yang ke-8. Surat 88 surah Al-A'raf ke surat 160. Qala Allah Ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهين قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. صدق الله العظيم. Dari ayat ke-88. قال الملأ الذين استكبروا من قومه telah berkata di kalangan orang-orang yang sombong, di kalangan pengusaha, pemimpin-pemimpin daripada kaum itu, maksudnya adalah kaum Nabi Shu'aib alaihi wassalam, kata mereka, la nukhrijannaka ya Shu'aib, sungguh-sungguhlah kami akan mengusirmu wahai Shu'aib, walladzina amanu ma'aka, dan begitu juga sungguh-sungguh kami akan mengusir juga orang-orang yang beriman yang bersama denganmu wahai Shu'aib, min qaryatina, daripada kota kami, aw la ta'udunna fi millatina, ataupun kamu bersedia kembali kepada agama kami. Qala awwalu kunna jahilin, Nabi Shu'aib alaihi wassalam, adakah bahkan kami mengikut dengan apa yang kamu katakan, sedangkan kami adalah golongan-golongan kalian yang membenci perkara tentang. Jadi kita masih lagi berkaitan dengan dakwahnya Nabi Shu'aib alaihi wassalam, Nabi seorang rasul yang Allah Subhanahu wa ta'ala dakwah. Bisa depan anaknya adalah Madian. Qala al-mala'u alladhina istakbaru min qawmihi, telah kita pelajari kata ulama kita, malam ini adalah manusia. Semua kedudukan dalam masyarakat adalah satu kaum di mana tinggi, hebat. Kata-katanya didengar orang, dipilih menjadi pemimpin, menjadi wakil rakyat. Orang utama pada kaum, orang utama pada masyarakat pada ketika itu. Dan mereka inilah seorang-orang yang layak bicara mewakili kaum yang ada mereka. Itu adalah al-malak. Sehingga ketika Allah Subhanahu wa ta'ala menyebut dengan kalimat malak,
Kerana pada ketika itu siapa yang melihat pemimpin ini, orang-orang ini, itu melihat dengan pandangan takjub hebat di suatu dapur. Malah ini bukan orang-orang biasa, orang biasa, tapi mereka adalah orang yang ada jawatan yang sah, ada kekayaan, ada harta, ada pengaruh yang kuat. Itu mana? Bukan itu saja yang kita memandang mereka pun berhati-hati. Apakahnya kerana malam ini orang lain kalau sekiranya dibenci seseorang kita suka untuk dia tempat benar. Jadi seperti mana kisah ini? Nabi Syuaib alaihi salatu wasallam dakwah datang dalam dakwah pada mereka. Dalam dakwah adanya hujan, adanya perdebatan. Yang mereka nak berdebat, yang mereka nak berhujang dengan seorang Nabi, seorang Rasul, dia ada wahid. Mustahil wahid. Oleh kerana itulah, kata ulama kita, kami ditanya, apakah menghisap pada Nabi para Rasul yang paling utama? Kata ulama adalah, aku sekali yang keluar pada lidah mereka. Itu yang perlu kita ketahui. Seperti mana contoh, Rasul kita mengajar kita tentang fadilah solat. Bukan sekadar fadilah solat. Fadilah solat. Apa yang diajar dulu, fadilah itu bisa. Kenapa dia menjadi mu'jizat? Kerana sumbernya langsung daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang perlu kita ketahui. Lalu bila seorang Nabi, seorang Rasul yang berjalan dengan keluar pada lidah mereka, itu mu'jizat. Dan ta'lim mu'jizat adalah menerbangkan jawabannya. Seperti mana firman Allah, ceritanya demikian. Bagaimana yang ini? Disebabkan malam ini ketemu pemimpin yang sombong itu dan tak mampu nak berbicara dan Ismail. Dan yang mereka berkata, kalau mereka tidak mahu lagi Nabi Syed berada dalam bagian. Jadi ada sirri. Seperti mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi dakwah, Nabi berujar, Nabi berdebat. Sehingga orang-orang musyrikin di Mekah, Muslim Quraisy dan datang untuk berdebat dengan Nabi. Kerana Nabi itu seorang yang tidak sadar. Dia faktorkan. Mustahil akan seorang Nabi boleh ditandingi. Itu mujizat seorang Nabi, seorang Muslim. Itu bila Nabi Muhammad SAW. Lalu hidup di kedapat tak puncak. Boleh melawan Nabi, akhirnya keadaannya Allah betul. Di mana Allah hari ini juga, bila dia ada dalam jawapan yang besar, ada yang kerja yang suka berdebat dengan dia sebab hak dia, hak kerja, tidak ditunaikan oleh majikannya. Debat majikan tak tahu cakap apa, tak boleh tak mampu nak debat, akhirnya dipecat dan sesat. Dia pecat dan sesat. Jadi begitu juga kisah ini. Jadi siapa orang-orang yang percaya Allah itu orang yang sombong. Sombong ini adalah perjawatannya, kekuasaannya, hak India. Seperti ini disebut oleh Allah kerana Allah tidak menyebutkan waqalan, dan malak. Tapi Allah dan dari sesuatu itu ini adalah orang-orang yang sombong. Atau harus bersombongan. Sesuatu yang benar sampai. Sebab ini diterima kerana akan demikian, tapi dia menolak. Kerana apa dia menolak? Kerana dia melihat kalau sekiranya dia menerima, maka dia tidak akan dapat banyak manfaat. Bahkan segala manfaat yang dia dapatkan akan terputus manfaat yang berbeda. Jadi oleh kerana itu, maka kita ingin menolak dari kebenaran agar berteruskan dengan manfaat. Seperti mana waqala wa dari asal baru apabila orang kebenaran maka mereka bertukar sebagai malam sebagai pemimpin sebagai orang besar. Kalau mereka beriman kepada Nabi Syuaib, tidak ada lagi menjadi malam, bahkan menjadi orang-orang menjadi pengikut Nabi Syuaib alaihi salatu wassalam. Dan mereka tahu siapa yang menjadi pengikut Nabi Syuaib pasti akan dihamil disingkirkan oleh dia. Seperti mana kita mengingkar katakan lalu berikan kata ya Syuaib walladzina amanu ma'aka min qaryatina sungguh-sungguhlah kami melalui wahai Syuaib begitu orang-orang yang beriman bersamamu
daripada keluarga kami. Poin kita. Orang hari ini kalau kita sudah faham, salah faham, bagi mereka bila di Korea itu daerah wilayah kecil. Bila orang macam Korea adalah sebuah negara yang besar. Seperti mana Malaysia, dia bukan wilayah kecil, bukan daerah kecil. Dia sebuah negara yang besar. Cuma Subhanahu wa ta'ala bangsakan macam Mesir, macam Syam, sebab dia ada empire. Dia tidak sampai demikian sebab apa? Kisah Musyrik tidak ada kisah ribuan tahun. Masa itu belum ada Parsi, masa itu belum ada Romawi, empire yang besar belum ada. Cuma Korea adalah satu negara yang membangun, ada perdagangan, ada ekonomi, bahkan ada perancangan bagaimana dalam teruskan kehidupan. Itu Korea. Tapi kalau kita fahami dengan Korea ini, dia lebih bersifat kekampungan. Kampung-kampung itu Korea. Contoh ini masjid Korea, sebab masjid kampung dia kecil. Tapi kalau masjidnya cantik, dia besar. Jadi keadaannya itu. Kalau kita beritahu bahawa itu kalau kita masjid daerah dan masjid kampung-kampung masjid Korea. Kalau masjid besar, dia cantik macam masjid daerah, masjid negeri. Tetapi dalam ayat Allah Subhanahu wa taala Korea yang besar mempunyai perancangan hidup bagaimana semua manusia mahu teruskan kehidupan pada zaman tersebut. Jaga dia yang kedua, jaga dia menyimpan makanan, itu yang dimaksud Korea. Cuma perusahaan sampai mereka mampu menghadapi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, orang-orang beriman, kerana mereka melihat pengaruh dan orang Nabi Sallallahu semakin kuat, semakin kuat. Sebab kita kena tahu dalam Quran Allah Subhanahu wa taala bahawa ada sendiri antara manusia yang menjadikan selain Allah sebagai tandingan bagi Allah. Tapi maksud tandingan. Tandingan ini tidak ada seluruh pada manusia, tetapi apa yang keluar dari manusia bertanding lebih berat tentangnya. Seperti mana contoh bagi orang mukmin, apa yang didengar pada kalam Allah Subhanahu wa taala yang lebih berat dan bertanding. Orang mukmin sejati. Bagi orang yang tidak ada keimanan, jadi pemimpin berbicara dia taat saja. Ikut saja, tapi berat. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum kahubbillah." Dan ada di antara manusia yang menjadikan Allah memiliki akan tandingan-tandingan. Mereka mencintai tandingan-tandingan mereka seperti mana mereka mencintai Allah. Itu orang tafsir berkaitan pemimpin, pembesar, orang-orang besar dalam agama, dalam negeri, dalam wilayah. Sehingga apabila berbicara ikut saja. Ambil berat. Itu pendapat yang boleh Muslim dan pendapat walaupun ada manusia yang menyembah berhala. Kalau tidak mereka menyembah berhala, mereka tak akan berhala ini berhala. Berhala ini tak ciptakan. Bukan berhala ini jadikan langit, jadikan bumi. Yang menciptakan langit, yang menjadikan langit dan bumi, yang menurunkan hujan, yang menciptakan matahari dan bulan, Allah. Jadi kalau kita memegang menyembah berhala, inilah cara untuk kami hampirkan diri kepada Allah. Dalam Islam, Nabi mengajar cara untuk menghampirkan diri kepada Allah. Al-ibadah yang Allah berikan. Orang musyrik itu cara yang diwujudkan cara untuk menghampirkan Allah, tapi mereka menyampaikan. Itu yang kedua kita, kalau kita buat satu ibadah agar dapat mengambilkan diri Allah, pastikan ibadah Allah perintah ada dalam sunnah. Nanti untuk jadi terkait dengan ibadah.
Itu kaidah sunnah wal jamaah dan kaidah syariat itu. Itu kata ulama. Inna nasi meninggal dari itu kerobetan. Ada juga ulama-ulama menafsirkan bahawa sebab kisah orang-orang yang al-ladina istakbaru ini orang-orang yang sombong tidak lain apa sombong akan wujud bila bermula ada kekufuran. Itu pasal kata Rasulullah, kesombongan kerana mereka menolak kebenaran. Itu kata Nabi. Sebenarnya sahabat, ya Rasulullah, aku suka berpakaian-pakaian yang indah dan cantik, kasut yang cantik. Adakah itu sebuah kesombongan? Kata Nabi, bukan. Kesombongan adalah menolak kebenaran. Itu tak lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi maksudnya di sini, seseorang yang berpakaian cantik, seseorang yang berpakaian untuk Allah sampai ke kasut sekalipun untuk Allah Subhanahu wa taala itu sebuah kesombongan kata Nabi. Kesombongan itu adalah orang yang menolak kebenaran. Walaupun dia berpakaian cantik atau tidak, dia menolak kebenaran, dia paling sombong. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kesombongan tidak akan wujud melainkan wujudnya kekufuran. Wujudnya kekufuran. Kaedah dia mengatakan kerana kufur itu menutup kebenaran. Bagi orang kafir, kalau kita sebagai kafir, sebab dia menutup kebenaran. Kebenaran itu apa? Dia tutup, tidak apa. Dia tidak kafir. Bukan sekadar ditutup, dia memang tak sebab. Itu jadi kufur. Itu mengikut dalam akidah dan sunnah wal jamaah. Jadi kita kembali pada lalu rijal maka yang sa'id walladzina amanu ma'aka. Iaitulah Nabi Shalih bangun itu sirri. Begitu juga orang-orang yang beriman. Ini menunjukkan ini orang-orang yang sombong-sombong tahu kesan iman. Kerana iman itu fitrah. Ini yang sombong itu menolak kebenaran, tapi dia melihat Nabi Shalih beriman. Orang yang ikut Nabi Shalih beriman. Apa iman? Iman memberi kesan begitu. Dia bukan melihat perwatakan akhlak, dan dia melihat seseorang yang ada iman, yang dia akan menyentuh jiwa seseorang. Itu Allah Subhanahu wa taala berfirman. Kerana itulah maksud iman. Itu masyarakat ulama sesungguhnya seseorang itu kenal kebenarannya, imannya dari Allah. Ini fitrah. Ini fitrah. Oleh kerana itu, bila mustahil orang yang kafir, yang kufur, yang sombong, bila melihat wajah orang-orang, bila melihat manusia yang ada iman, hati mereka akan ada sentuhan dalam hati mereka bahawa dia memberi kesan kepada hati. Itu masalah iman itu sedikit berbeza. Maka kerana iman memberi kesan dalam hati. Oleh kerana pada zaman Nabi yang menyebabkan ramai pengikut Nabi beriman Islam tidak ada kesan pada hati. Bukan dia mahu mengikut itu. Tapi oleh kerana ada iman, oleh kerana itu Allah sebut walladzina amanu, dan orang-orang yang beriman. Jadi oleh kerana itulah ini menunjukkan orang-orang kafir, orang-orang sombong tadi iman benar-benar memberi kesan. Dan kerana mereka sombong, kerana itu mereka tidak mahu iman itu tersimbah. Inilah keinginan Allah Subhanahu wa taala mengajar Quran kepada kita. Sebab itu dengan tahu kisah yang kita belajar. Dua, satu dakwah kebenaran, yang kedua yang menolak kebenaran tadi. Sehingga ulama tafsir apabila kamu belajar kitab Allah, hendaklah kamu mempelajari dasar dan dakwahnya. Dasar adalah dakwah seorang Nabi, seorang Rasul. Lawannya yang menentangnya.
Bila kita belajar yang keduanya, baru sempurna kefahaman kita terhadap ayat tersebut. Seperti mana contoh ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala cerita tentang kebesarannya, kehebatannya yang menciptakan langit dan bumi siang dan malam. Seterusnya ada ayat berkaitan orang-orang yang mengetahui, yang kufur. Jadi itu adalah wajib. Jadi kita kena belajar di kedua sekali. Kerana kata kaedah orang-orang kita, kesempurnaan sesuatu apabila dasar dari dipelajari bersama kawan. Contoh yang terbaik, kita ini antara sehat dan sakit, mana yang berani, mana yang memulai jawapan tersehat. Tetapi kita tidak akan tahu nilai yang sehat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala uji kita sakit. Bila kita sakit, sedang sakit, kita rasa semua nilai yang sehat. Begitu juga dengan satu nikmat, sedang kita merasa nikmat, dia tidak akan sempurna merasa. Sehingga nikmat itu hilang, kalau kita rasa sempurna nikmat, tapi kita hilang. Seperti mana contoh seseorang belajar seorang alim ulama 10 tahun, 15 tahun, 20 tahun. Dia belajar alim ulama macam muslim. Bila Allah Subhanahu wa Ta'ala mati dia sejak ulama itu, maka dia sungguh-sungguh terasa kehilangan nampaknya kerana nikmat belajar. Bila dia Allah Subhanahu wa Ta'ala matikan dia, dia terasa nikmat belajar. Waktu dia belajar, dia terasa nikmat. Bila mati ni guru, dia rasa nikmat belajar dengan ulama tersebut. Jadi itulah kaedahnya kita belajar seperti mana contoh, bukan sekadar belajar syarat wajib sah solat, tapi kita kena belajar apa yang merupakan solat bukan kali. Itulah kata ulama kita seperti mana ayat ini juga begitu. Awla ta'uduna fi milladina, ataupun kamu semua, itu maksudnya kembali daripada Nabi Syuaib dan juga orang-orang beriman kembali kepada agama kami. Awla ta'uduna fi milladina. Cuma soalnya sebab kalimah awla ta'udun dan ta'udun menunjukkan kembali. Atau maksud kembali daripada satu tempat dia keluar dan kembali pada tempat dia keluar. Itulah ta'udun. Cuma soalannya, adakah Nabi Syuaib alaihi wasallam seluruh ini bergerak dengan agama orang-orang yang sombong itu orang kafir? Jadi tidak memberi kesan kepada Nabi Syuaib. Dan ayat itu siapa? Tidak mustahil adalah untuk pengikut Nabi Syuaib yang asalnya begitu kufur. Asalnya di kedua adalah menolak kebenaran. Sedangkan Nabi Syuaib alaihi wasallam adalah dakwah dan mereka mengikut. Jadi oleh kerana itu dan pada lafaz awla ta'udun fi milladina bukan Syuaib sebab kembali untuk kepada, kalau kita kata tafsiran untuk Nabi Syuaib, maka Nabi Syuaib seperti seorang Nabi. Sudah pada seorang Nabi, seorang Rasul itu ma'asum. Dia ma'asum. Jadi maksud di sini ditujukan kepada pengikut-pengikut Nabi Syuaib yang disebut walladzina amanu, di kalangan orang-orang yang beriman. Qala awala kunna karihin, dan dijawab oleh Nabi Syuaib alaihi salatu wasalam, adakah mungkin kami akan mengikut, kami akan taat, sedangkan kami adalah golongan yang mana tidak kalinya. Maksudnya, adakah kamu mahu memaksa kami, sedangkan apa yang kamu paksa untuk kami keluar ini adalah sesuatu yang kami benci. Apa maksudnya di sini? Maksud di sini adalah jika tidak akan mungkin menerima yang ataupun takut terhadap ancaman dan bencana. Itu maksudnya. Bagaimana di sini? Maka dakwah tidak akan menjadi lemah. Tetapi Allah menguji pada dakwah. Dengan yang begitu. Seperti mana kata ulama kita, bahwa tidak ada dosa yang terbesar dengan kesombongan. Kerana kesombongan adalah raja bagi segala dosa.
Seperti mana juga fitnah dunia adalah fitnah yang paling besar daripada segala fitnah. Apa maksudnya? Ujian dunia adalah ujian yang paling besar daripada segala ujian. Membagainya, kerana orang yang sombong dengan dunia semakin sombong. Orang yang rasa terpakir dengan dunia menjadi sombong. Apabila dunia datang kepada dia, seperti mana ceritanya orang yang fakir, bila dia fakir, dia pun merendah diri. Bila dia tidak membagi dunia kepada dia, sombong dia. Seperti mana orang bisa itu salah satu contoh. Jadi kalau Subhanahu wa Ta'ala menyatakan dalam ayat ini bahwasanya adakah patut kami mau ikut kamu tetapi kamu memaksa kami tetapi kamu tidak melakukan sesuatu kata pasal. Apa maknanya? Ini dah masuk ketaatan dan ini dah melanggar iman itu sejati. Seperti pada dalam Quran Allah walladzi amanu asyaddu hubban dan orang-orang yang beriman itu sama-sama mencintai apabila mencintai Allah maka itu semua tak memberi kesan kritikan, penghinaan, tomahan apa yang mereka takut-takutkan kepada orang beriman tak memberi kesan langsung kepada orang-orang yang beriman kerana kesan perintah Allah. Perintah Allah tidak memberi kesan sehingga selain pada perintah Allah tidak akan memberi kesan pada jiwa mereka. قد افترينا على الله كذبا من عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها. Sesungguhnya kami ini telah melakukan satu pendustaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sekiranya kami kembali kepada agama kamu setelah Allah Subhanahu wa Ta'ala menyelamatkan kami daripada ini untuk ayat siapa? Ini daripada orang beriman, bukan Nabi Syuaib. Apa makna? Boleh saja Nabi Syuaib menjadi wakil bagi orang yang beriman, tetapi pada hakikatnya adalah Inudana fi millatikum sekiranya kami kembali pada agama kamu. Ini bukan Nabi Syuaib. Sebab Nabi Syuaib tak pernah berpegang pada agama. Ba'da in najjana Allah minna, sehingga orang beriman yang bahwasanya mereka Allah Subhanahu wa Ta'ala telah selamat dari sehingga Allah memberi hidayah dan juga hidayah. Oleh kerana itulah ulama-ulama kita aku kata seseorang telah diberi keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jawapan Allah memberikan menjaga imannya daripada kufur. Itu. Di mana contoh ayat Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman itu seluruh kafir. Tapi orang kafir tidak ada Ar-Rahim. Apa maknanya? Orang kafir dapat Ar-Rahman. Oleh kerana itu mereka makan, tapi mereka tak bersyukur kepada Allah Ar-Rahim sebab dia tak ada hidayah. Kita pula makan, kita hanya bersyukur kepada Allah kerana Ar-Rahim, kita bersyukur kepada yang beriman. Kerana Ar-Rahim Allah yang maha pengasih dan beriman kita. Itu mana Ar-Rahim. Kerana bil mu'minina rahimah. Jadi di sini Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebut bahawasanya sesudah Allah Subhanahu wa Ta'ala menyelamatkan kami, tidak lain setelah Allah menyelamatkan kami dengan cara beri hidayah, beri taufik dan keselamatan kepada kami. Jadi inilah yang dimaksudkan najjana Allah minna. Oleh kerana itu ulama menjadikan dalil bahawa orang yang selamat dan orang-orang yang Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi hidayah, taufik kepada Allah iman. Wallahu la yahdil qawmal kafirin. Wallahu la yahdil qawmal fasiqin. Allah tak memberi hidayah kepada orang-orang Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi hidayah kepada orang-orang fasik. Tetapi bagi orang yang beriman di atas dunia Allah memeliharanya. Dalam bahasa
Allah melihara. Bila dibangkitkan daripada barzah, ya, ini masalah itulah maksud Allah memelihara. Allah memelihara. Oleh kerana itu dalam hal ini jangan dinisbahkan kepada kita apa-apa, melainkan semua adalah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti mana kata ulama-ulama kita, sekiranya dalam hukum kita di dalam salat dan barang ما دينك ما كنت تقول في هذا الوجود الذي تقول ربي الله دين الإسلام هو محمد رسول الله إلى ذلك itu hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagi orang-orang yang sombong bila dikatakan Rabbuna, siapa Tuhan itu? Itu adalah diri. Ma dianjab agamakan la tadri, aku tak tahu. Maupun jangan pun bihadar, aku yang kamu pernah katakan tentang laki-laki maksud Rasulullah la tadri, apa maksud la tadri? Itulah maksud ukuran ada bentuk yang cahaya. Jadi oleh kerana itulah seseorang yang Allah selamatkan di atas dunia dengan hidayah dalam hukum tersebut. Bila dibangkitkan di akhirat, mereka juga dibangkitkan roh dan jasad yang Allah selamatkan. Sebab kita kena tahu, bila kita berada dalam hukum, roh kita akan dikembalikan untuk kita yang mereka berpikir. Dan bersama dengan kita, segala ilmu, segala makrifat, segala hafalan, segalanya, apa yang ada pada kita. Oleh kerana itu, ilmu ini perlu dibawa sampai dan sana. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala pisahkan dulu sampai hari kiamat dibangkit. Bila dibangkitkan, kita dipertemukan kembali dengan roh kita dan dengan ilmunya, dengan makrifatnya, dengan segala-galanya kita ada seperti mana kita sekarang ini. Bagaimana sekarang ini kalau ditanya boleh jawab, boleh. Nanti akan datang kalau ditanya soalan yang sama kamu terdapat roh. Yang satu seperti mana sekarang? Seperti mana contoh sekarang ini kita akan surat Al-Fatihah dan Al-Fatihah. Nanti kita dibangkitkan surat Al-Fatihah ada dalam Al-Fatihah. Ayat kursi kita menghafalnya dan yang sekarang Allah bangkitkan dengan ayat kursi bersama kita. Cuma soalan siapa yang bukan ini semua Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala ini dah maksudnya dari penjalan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberi hidayah, memberi bimbingan kepada kami sehingga kami tidak termasuk orang yang kufur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا. Bahkan di sini kata mereka dan tidak lain walaupun ini yang berkata ini adalah pengikut Nabi Musa alaihi bin Nabi Syuaib alaihi wassalam, akan tetapi mereka berbicara dengan bahasa akidah dan iman yang sejati. Maksudnya ini kesan daripada dakwah Nabi Syuaib alaihi wassalam. وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا. Dan tidaklah ada sebab bagi kami untuk kembali kepadanya kecuali sekiranya Allah Tuhan kami menghendakinya. Di sini, yakni kami. Sekiranya Allah menghendaki sesatkan kami akan kembali pada dalam sesat, kufur. Apa maknanya ini juga akidah Islam bahawa setiap manusia semua berada dalam genggaman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma kita sebagai orang Islam sudah belajar. Jangan tersalah dalam berbicara tentang kehendak al-ikhtiyar, pilihan. Satu kehendak orang itu bisa kehendak manusia. Seorang ini telah tersalah faham. Aku tersalah faham. Agama adalah sebuah kehendak. Kita soalan sebuah kehendak. Kita nak taat Allah sebuah kehendak. Itu salah di sedang tidak disenang Allah pada nama Allah tidak Mu'tazilah. Mu'tazilah itu berpegang
Kalau kita nak sembah Allah, itu kehendak kita. Dorongan jiwa nak sembah dia. Akidah sebenarnya makan kesalahan. Mengapa? Kerana itu ibadah tak boleh disamakan dengan hal hewan makan dan minum. Kalau berkaitan makan dan minum, itu berwarna itu kehendak. Ini air, dan minum ke tidak, itu kehendak. Tapi kalau pemerintah soalan, adakah membina kehendak? Tidak membina kehendak langsung. Sambil dan contohnya. Atau mana mengikut kehendak Allah dan mengukur kehendak kita itu ibadah. Tetapi kalau nak makan nak minum ikut kehendak kita, nak datang nak pergi akan kehendak kita. Tapi kalau keluar Allah tidak ada kehendak. Itu perlu betul kan sebab pemikiran orang ini dia sudah simpan. Jadi dia melihat agama semua kehendak. Mau tak mau kehendak dia. Kalau kita solat kehendak saya. Kalau kita tak solat pun kehendak dia. Kalau sudah ada nama tafsir. Kita kembali surah ulama. Dan di sini ada ayat yang menjelaskan bahawa kalau berkaitan ibadah itu kehendak Allah. Kita menuntut kehendak Allah Subhanahu wa taala dan kehendak kita. Mengapa? Yang menghendaki menciptakan kita lalu menghendaki agar kita ibadah Allah. Adakah kita? Kalau kita kata kita, maka kita cipta diri kita berkehendak dengan diri kita, mencipta kehendak kita lalu berkehendak untuk Allah. Kita harus benar. Walaupun inilah ayat yang dan tidak ada sebab bagi kami untuk kembali kepadanya kecuali jika Allah Subhanahu wa taala Tuhan kami itu kehendaki. Apa maksudnya? Kita segala-galanya yang ada rancangan Allah, segala-galanya yang ada ketetapan Allah. Sebagaimana dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala sekiranya Allah Subhanahu wa taala kehendaki hidayah kepada siapa yang dikehendaki, tidak ada siapa yang boleh menyesatkan. Mengapa berkata itu siapa menyesatkannya? Sebab berkaitan dengan hidayah sumbernya Allah. Hidayah itu sampai tampaknya di dalam jiwa, dalam hati, secara rahsia. Kita ada pakai motor pakai itu. Kita ada pakai kereta pakai itu. Ini pinggalan nasib masuk dengan pinggalan pada tempat. Tetapi tentang hidayah, itu bukan cara berfikirkan. Contohnya kita ada ilmu, kita adanya iman. Bila kita bangkit, kita ada iman itu masih ada. Dan itu soalan siapa yang melihat dan ada Allah Subhanahu wa taala. Orang kafir tidur tidak ada iman. Bila dia bangkit dari tidur dengan tanpa iman, tidak ada orang kafir itu bangun beriman. Kenapa? Itu semua kembali ada Allah Subhanahu wa taala sebagai pencipta. Seperti mana dalam surah Al-Fatihah yang kita baca, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu. Kalau kita baca bahasa Arab, fi'il, fa'il, maf'ul. Tapi iyyaka na'budu. Allah mendahulukan maf'ul itu. Iyyaka. Kalau sekali itu pada keadaan bahasa Arab dibacanya na'buduka wa nasta'inuka. Disuruh bahasa. Cuma di sini Allah mendahulukan dengan yang maf'ul. Bila mendahulukan maf'ul, maka ada qasr, ada istisaf. Itu bahasa kita diterjemahkan iyyaka na'budu, hanya kepadamu sahaja kami sembah. Dan istisafnya adalah dan tidak ada Tuhan lain kami sembah. Dia bukan sekadar hanya kepadamu kami sembah. Tidak begitu. Tapi makna hanya kepadamu sahaja kami sembah dan kami tidak akan sembah lagi yang lain. Ia pada nasta'in dan hanya kepadamu sahaja kami tidak pertolongan dan kami tidak akan minta pertolongan selain daripada. Itulah maksudnya di sudut Arabi. Seperti mana Allah mengatakan kita dalam jiwa jamiah. Kamu semua kepada Dia dah. Kamu semua akan dihimpunkan. Allah mengulangi ini. Kemudian marji'ukum ilaihi, bukan ada khabar. Marji'ukum itu mubtada. Kalau kita baca bahasa Arab,
Mudah jadi satu, vokal jadi nomor dua. Tapi Allah bawa dulu yang mampu jadi urusan. Lalu kata ulama ini ada takkid. Ilaihi marji'ukum jami'a, maksudnya hanya kepada dunia lah. Dan tidak ada yang lain selain dunia. Kamu semua kembali. Jadi begitu juga dengan firman Allah Subhanahu wa taala. Sebelum Allah Subhanahu wa taala tetapi kami kembali kepada agama Allah kita kiri demikian. Maka kami akan lakukan kepada Allah mendaki. Cuma dalam satu soalannya, adakah Allah perintah dengan kendaknya agar kembali ke Quran? Jawapannya tidak ada. Tidak ada kata ini dari sudut akidah. Seseorang itu menyalahkan takdir. Contoh di Quran kafir, tidak orang kafir, orang pilih di kafir. Tidak tahu contoh, kita macam cuma soalannya tentu seperti benda adakah Allah perintah untuk Allah perintah untuk dikafir soalan itu? Jawapannya tidak ada. Adakah Allah perintah mengisahkannya? Ada. Allah perintah semua kafir? Tidak ada. Dan Allah berkata, kalau kamu cakap begitu, orang awam benar, maka bagi mereka, Tuhan yang sangat sebab Tuhan cipta, Tuhan tetapkan di kafir. Sangat di surah kita semua. Jadi perhatian di surah kita dalam bersifat sebab cinta ini. Kadang dalam drama TV pun cinta-cinta. Dia juga bicara tentang takdir ini, lalu ibu kata ini semua takdir. Pada kita tahu, dia orang pilihan. Takdir memang takdir, tapi kalau takdir pilihan, maka jangan sadarkan takdir. Salah dalam pilihan kamu. Contoh ini yang bukit tinggi-tinggi, lepas jantung bawah, pada hari itu dalam kebangkit. Kita pun bicara di dekat maksudnya. Pada kita dan rumah bawah mereka tak bersama tadi. Jadi sekarang ini betul tadi itu sangat tadi lebih jauh. Jadi tidak. Wallahu ta'ala insyaAllah nanti kita akan sambung selesaikan ayat 89. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.